Bekas Ketua Pemuda UMNO yang juga Timbalan Ketua UMNO Bahagian Rembau, Khairi Jamaluddin dipecat keahliannya dari UMNO malam ini. Sumber parti memberitahu keputusan itu dibuat pada mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO yang dipengerusikan Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi malam ini. Sementara itu, Ketua UMNO Bahagian Semerong, Datuk Seri Hishamuddin Hussein dan Naib Ketua Pemuda UMNO, Syahril Hamdan digantung keahliannya. Hishamuddin dan Syahril mengikuti senarai pemimpin terbaru yang digantung selepas Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Tan Sri Noor Omar memaklumkan menerima keputusan sama malam ini. Turut digantung keahlian selama 6 tahun Ketua UMNO Bahagian Tebrau, Datuk Maulizan Bujang. Sementara itu, Naib Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Khalid Nurdin yang ditemui media enggan berkongsi senarai pemimpin yang dipecat atau digantung. Sebaliknya menyatakan keputusan yang dibuat MKT malam ini terpaksa dilakukan walaupun pahit.